apa benda ni? Nampak macam bola je. Ish. Menyala pula. Apa benda ni? Apa benda ni? Didik TV KPM Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Anda bersama saya Aiman Sufian Azman. Pada hari ini kita dalam mata pelajaran yang cukup menarik iaitu mata pelajaran Reka Bentuk dan Teknologi tingkatan 1. Banyak aktiviti yang kita nak buat pada hari ini. Tapi sebelum tu, jom kita berkenalan dengan guru kita terlebih dahulu. Baiklah pada hari ini kita bersama dengan guru kita iaitu guru bahasa isyarat iaitu Koh Kian Ng dan juga guru yang akan mengajar kita pada hari ini adalah Cikgu Muhammad Nizam Hashim. Apa khabar Cikgu? Baik, alhamdulillah. Baik, terima kasih cikgu kerana bersama dengan kita pada hari ini. Bila murid-murid tengok je muka cikgu ada bersama dengan kita, pasti banyak aktiviti yang akan cikgu kongsikan bersama dengan kita pada hari ini cikgu betul? Ya, insyaAllah. Ha, ha. Tapi sebenarnya tadi cikgu berkaitan dengan gimmick kita yang kita buat tadi, apa kaitannya dengan topik kita pada hari ini cikgu? Okey, gimmick pada hari ini eh, yang uh, Aiman uh, tengok tadi resmi, sebenarnya itu adalah satu model. Eh, satu model maknanya kalau kita nak buat gimik perasmian, ya yeah. uh, di pentas luar ke inilah model yang kita buat yang ah. simple ya yeah. tapi sebenarnya rumit ya yeah. dan dan dia berkaitan dengan topik yang kita nak belajar hari ini iaitu kita nak belajar membina mock up atau model berdasarkan project brief ya yeah. uh, jadi hari ini kita akan belajar macam mana nak membuat model-model yang uh, nampak ringkas tapi sukar tapi kita cuba permudahkan dengan bahan-bahan yang mudah didapati. Ya, di luar uh, ya dan dengan harga yang rendah. Ya. maknanya murid-murid kita pun boleh buat dekat rumah sendiri. Ya, sana boleh aku, buat kan? kat rumah. Okey, uh -huh. boleh kita mulakan cikgu? Okey. Untuk uh, tajuk uh, RBT hari ini, reka bentuk dan teknologi, kita pergi kepada uh, pelajar tajuk satu, iaitu topik uh, apa ni? Proses reka bentuk ya iaitu kita pergi pada 3.1.6 iaitu membina mock up ya, atau model berdasarkan projek brief ya dan 3.17 kita akan nilai ya, macam mana kita nak nilai uh, hasil mock up tadi dan juga ataupun model eh ya. dan pelajar boleh nanti di akhir akhir pelajaran nanti pelajar boleh membina eh ya, mock up ataupun model dan juga menghasilkan mock up dan model berdasarkan lakaran dan juga nilai tambah Ya, itu kita akan nilai daripada ah uh, akhir nanti pembelajaran kita pada hari ni. Mhm. Mm uh. okey cikgu, tadi cikgu sebut mokap cikgu. Mungkin ada murid-murid kita tak tahu mokap tu apa cikgu. Ah oh. uh, silakan. <laughs> mokap ni eh ya, kalau ikut uh, istilah dia model olok. Oh. Ya olok-olok <laughs> macam kita macam kecil-kecil lah olok-olok macam main kan. Okay. Ya, kita buat satu model kecil. Kalau kereta tu kereta mainan yang kecil je ya. Jadi sebelum kita hasilkan model yang sebenar kita buat cuba dulu sebab kita nak tengok sesuai ke tidak eh itu dia mock up dan model eh kita ada model iaitu model kita terbagi kepada dua eh model terbagi kepada dua iaitu model separa fungsi dan juga model fungsi penuh Eh, separa fungsi maknanya kita nak tengok uh, selerta selepas kita buat mock up kita nak pindah kepada uh, model eh model tu kita nak tengok fungsi dia berfungsi ke tidak kadang-kadang mock up pun boleh fungsi juga ya yeah, tapi depend pada uh, bergantung kepada kita punya produk yang kita nak buat nanti. Ya. Yeah. Ha, itu dia uh, model dan juga mockup. Ya. Yeah. Okey, baik cikgu seterusnya. Okey. Sebelum kita buat sesuatu mockup ataupun model, kita perlu tahu dulu. Ya, yeah. perlu tahu dulu uh, produk yang kita nak buat tu nanti. Ya. Yeah. Jadi kita ada uh, dua prinsip yang digunakan dalam kita membina model ataupun Uh, ah yeah? ya iaitu bentuk ikut fungsi apa dia bentuk ikut fungsi apa tu cikgu apa dia aiman tahu tak bentuk hmm. ikut fungsi yeah? maknanya kita buat satu bentuk tu sesuai dengan fungsi dia ke ya yeah, betul ya yeah? kita buat tetapi tak ada nampak cantik canggih ke tak ada ya yeah? dia ikut je uh, macam macam kerusi boleh duduk asal boleh duduk je oh ha uh, itu maknanya bentuk ikut fungsi ya yeah? dan yang prinsip yang kedua yang kita buat Kita ada fungsi ikut bentuk Hmm. Eh, Tadi bentuk ikut fungsi Ini sekarang fungsi ikut bentuk eh, Fungsi ikut bentuk ni Kita masih lagi buat produk Ikut fungsi dia Dan kita buat dengan elemen-elemen yang ergonomik eh, Kalau kita tengok pada kerusi tu Nampak kedudukan kita selesa ergonomik kita duduk pun tenang je rasanya eh, Jadi maknanya ergonomik estetik Ada setengah negara tu Dia nak, nak gambarkan sesuatu negara Dia letakkan estetika dia ya estetik satu negara contoh kalau Malaysia ya Malaysia dia lambang dia apa uh, wow ah ha, maksudnya dia ada estetik itu maknanya fungsi ikut bentuk hmm. ha, itu dia prinsip bila kita membuat reka bentuk ni ya beza cikgu ya. eh memang beza okey ya okey baik cikgu seterusnya uh, mungkin sebelum kita nak mulakan cikgu eh uh, okay. apa lagi yang boleh kita tahu tentang alat-alat dan sebagainya okey sekarang ni kita nak apa ni ikut Uh, alat yang nak kita gunakan uh -huh. ya yeah, dalam membuat uh, mock up ataupun model ya yeah. saya ada senaraikan bahan dan juga alat-alat yang uh, tersedia ya yeah. kalau tengok atas meja tu uh -huh. ya yeah, nampak kita ada gam uh. ya yeah. kita ada gam ya yeah. kemudian kita ada pembaris keluli ya yeah, kita ada pembaris keluli ini cikgu ah ha, pembaris keluli ha kemudian kita ada pisau ha, cuma di sini nak ingatkanlah bila kita guna pisau ni maklumlah ya yeah, Uh, kalau pelajar-pelajar di rumah nak guna minta uh, diawasi di oleh ibu bapaklah ya mm. eh. nanti terpotong jari nanti eh susah ya eh. jadi kita perlu ada keselamatan sikit di situ ya eh. kemudian kita ada gunting ya eh. kita ada gunting ya eh. untuk senang kita nak potong sebab kita nak buat mock up ni kita nak potong kertas yang ada ya eh. ataupun uh, alat kita gunakan dan bahan seterusnya ya kita ada uh, glue panas eh, gelu panas ni untuk melekatkan. Hmm. Eh, melekatkan uh, menggunakan a kuasa elektriklah, ya, kuasa elektrik. Lah, eh, kuasa elektrik. Ha, jadi ini pun pelajar kena hati-hati juga ya eh, bila guna gelu panas ni. Ya. Eh. Dan kita ada satu lagi per, perkat, ya, eh, pita perkat. ah, ha, ini selalu kalau orang kata zip on, zip on pada kasut. Nah, ini pita perkat. Ya, eh. itu ada satu ka kaedah ka ka kita nak membuat mockup supaya benda tu tidak kekal, ya. Eh. Ha, tak kekal dia macam ni. Dan kita ada kertas. Eh, kita ada bahan kertas kita nak gunakan. Nah, ni saya, dah, dah, saya dah bawa macam-macam warna kertas hari ni. Eh, bawa, bawa kertas. Kertas A4. Eh, kalau pelajar kata susah nak dapat lah bahan-bahan dia di mana. Tapi kita guna kertas A4 sahaja. Eh, untuk kita membuat mock-up. Eh, dan... Uh, di Bagi akhir bahan-bahan ini bahan-bahan eh? yang kita mm. akan gunakan. Saya tak gunakan bahan-bahan mm. yang kata yang susah didapati. Okey. Eh kalau kita selalu membuat sesuatu produk, kita kena ingat produk yang kita buat mestilah dengan bahan-bahan yang boleh didapati secara uh, mudah. senang, eh mudah dari tempat kitalah. Mm -hmm. Tak perlu nanti nak beli skru order dekat Amerika kan. Jadi masalah, <laughs> eh, jauh nak order sepatah skru je kita nak pakai. Jadi itu masalah bila kita buat sesuatu produk nak mereka satu produk kita perlu uh, ingat produk tu ada di sini. Okey. Senang dapat. Sementara murid-murid kita nak bersiap sedia untuk menyiapkan bahan-bahan di atas meja. Jadi apa kata kita berehat sekejap cikgu. Okay. Kita bagi masa kepada murid-murid kita nak siapkan bahan ni sebab lepas ni banyak aktiviti yang akan cikgu buat bersama dengan kita semua. Murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Dek TV KPM. KPM. Baiklah kembali bersama saya Aiman Sufian Azman di Didik TV KPM. Hari ini kita dalam mata pelajaran reka bentuk dan teknologi tingkatan 1. Tadi cikgu dah tunjuk dah apakah bahan-bahan yang perlu kita ada sebelum kita nak buat sesuatu reka bentuk. Tapi cikgu, bahan-bahan kita dah ada. Yeah. Tapi kita nak buat reka bentuk apa ya? Ha, mungkin cikgu boleh sambung lagi pembelajaran kita pada hari ini. Okey. Aiman eh. Sekarang hmm. bila kita nak membuat sesuatu reka bentuk nah eh, kereta produk jadi kita kena faham dulu konsep oh eh konsep sebab apa bila kita nak membina kalau kita sekadar melakar saja kita hanya nampak produk tu dalam bentuk dua dimension 2D hmm. jadi sekarang kita nak tunjukkan macam mana uh, objek asas uh, Tiga dimension macam mana terjadinya macam mana terbentuknya objek asas Tiga dimension ya hmm. eh? hari ini saya ada bawa beberapa barang ya eh? ha, beberapa uh, bahan hmm untuk tiga dimensi. Sebagai contoh, kita ada uh, model asas tiga dimensi, cube. Yeah, cube yeah, cube yang kita pusing-pusing-pusing buat pusing itu, macam mana sebenarnya uh, bila kita nak bina dia. Yeah, nak bina. Tapi cube tu memang dah uh, dah complicated. dah uh, ya. Yeah. Detail lah ya. Yeah. Tapi kita buat asas. Yeah, asas. Baik, model yang ada atas meja kita ni, kalau Aiman tengok ya, yeah, ini adalah uh, cube. Yeah, macam mana cube ni boleh terbina? Ya, macam mana tu Dia boleh jadi tiga dimensi ni. Ya. Jadi saya akan tunjukkan ya. satu kaedah macam mana kita boleh jadikan dia sebagai cube. Ya, iaitu kita boleh tanggalkan dia. Ya, kita bukakan dia. Jadi inilah cube. Hanya ya. asalnya sekeping saja. Asalnya sekeping saja. Kalau kita okay. tengok dua dimensi, dia sekeping saja. Ya. Ha, tu dia. Mana kita panggil ini adalah hamparan. Kita hamparkan dia. Eh, kita hamparkan dia. Eh, jadi bila hamparkan dia nampak Sekeping... Ya, eh, kertas sekeping saja. Ini kita panggil apa ni cikgu? 2D ke apa cikgu? Ini kalau kita lakar atas kertas kita panggil 2D. Oh. Eh, jadi bila kita cantumkan dia, ya, eh, saya cantumkan dia, ya, eh, saya gunakan perkat dia. Okey. Ini perkat yang saya guna ya, eh, yang kita tunjuk tadi. Ya, eh, saya guna perkat jadi pelajar-pelajar uh, boleh buat dekat rumah sendiri ya. Jadi kita, kita lekatkan dia, kita cantumkan dia, maka dia jadi tiga dimensi. Ya. Eh? Yeah? jadi projek asas tiga dimensi. Hmm. Ya. Yeah? Okey. Kita ada lagi beberapa uh, projek lain, ya. Eh? Uh, kalau Aiman boleh pilih satu yang okay. mana. Okey. Yang saya tengok cikgu piramid ni macam menariklah cikgu. Ah ha, piramid ha, okey. baiklah. Saya cuba buka boleh cikgu? Okey, Cuba buka ha. tengok macam mana piramid ni dihamparkan dia jadi macam mana rupa dia. Eh. Makni menggunakan bahan-bahan yang ada di rumah saja. bahan yang ada di rumah. Ya, kan? rumah. Okey baiklah eh. cikgu. Saya dah hamparkan. Ha, dah hamparkan. Nampak macam excited bentuk dia kan? Hmm macam bentuk eh. bintang. Ah macam bintang. Ha. Eh tapi bila kita combine kan gabungkan dia maksud dia akan jadi satu. Piramid. Okey, boleh saya cuba untuk gabungkan dia? Boleh, cikgu? boleh. Aha, maknanya paling penting sekali dalam nak membuat satu-satu binaan ni, jigo, dia kena bermula dengan hamparan. Yes, kita Betul hamparkan cikgu? dia. Okey. Ya. Ha, kita, dah jadi semula. Dah jadi, dah piramid balik semula ya? Jadi, ini adalah asas eh, objek tiga dimensi yang boleh kita bina. Walaupun daripada kertas keping saja, maka kita cantumkan dia, dia akan jadi uh, objek tiga D. Hmm. Eh, tiga D, D itu dimensi eh yeah. okay, dan kita kalau tengok kalau ada lagi uh, satu lagi ya uh, objek okay, di situ ya ha yeah. uh, ini uh, tiga segi ya yeah. segi tiga segi tiga <laughs> segi tiga uh, prisma ya yeah. sebab dia kita dah kembangkan dia ya yeah. okay, uh, jadi kita boleh buka tengok macam mana rupa uh, a yeah. dua dimensi ataupun hamparan dia okey ha uh, dia dah jadi macam kalau tengok tu ada bentuk-bentuk sikit ya. eh ha uh, sebab tu kalau kita tengok cerita transformer tu kan dia berubah-ubah tu dia uh, uh, satu bentuk. Oh. Uh. Ha, dia, dia macam itulah ya daripada hamparan situ. Ini Baik. asas yang kita perlu tahu jika pelajar nak membuat satu produk supaya uh, produk kita yang kita cantumkan, kita buat produk nanti dia mudah eh mudah kita gunakan. Ini ya. asalnya daripada mungkin sekeping kertas yes. boleh jadi satu uh, sebentuk uh, objek yang baik seperti meja dan sebagainya yeah, cikgu boleh, kan boleh boleh kita cantumkan hmm. dia eh, kita akan cantumkan uh, dengan tanpa kita dekat ke semua kita hanya boleh lipat-lipat cantum dia jadi satu bentuk hmm. yeah? kalau kita tengok kat sini cikgu apa bahan-bahan yang cikgu gunakan okey bahan hmm. yang saya gunakan di sini kita menggunakan kertas cardboard kertas keras kertas keras ah ha, kertas keras kalau pelajar kat rumah pun boleh guna kertas kotak pun boleh oh kotak boleh eh kertas kotak hmm. pun boleh Eh, kemudian kita gunakan a uh, pelekat di sini. Eh, pita pelekat sini. Jadi kita gamkan dia, kita potong, kita cantumkan dia. Dan di sini saya gunakan uh, pita pelekat yang kita ada tadi. Mm -hmm. eh, kita guna pita ni supaya kita boleh buka pasanglah. Okey. Eh, selalunya pelajar-pelajar yang belajar matematik pun belajar juga benda ni. Oh, ada belajar juga sama konsep yang sama. Eh, nah, tapi kita di sini gunakan sebagai mock up. Eh sebab kita nak buat produk lepas pada ni. Ya, pada ni kita akan tunjukkan produk apa yang kita nak buat. Eh saya rasa Aiman mesti excited eh. Betul mesti cikgu. rasa macam tak sabar. Tak sabar juga, eh, tak sabar hmm. kita nak buat produk apa hari ni. Hmm. Tapi ini asas saja cikgu eh. Ini asas dia. Asas, asas dia. Je. Asas ni perlu hmm. pelajar perlu tahu. Ya, yeah, perlu okay, tahu cikgu. asas dia dan mungkin cikgu-cikgu pun boleh uh, uh, dapatkan teknik-teknik yeah, dia dengan cara uh, yang saya akan terang sekejap lagi Okey, baik okay. cikgu. Jadi mungkin cikgu boleh cerita sikit apakah uh, produk ataupun uh, projek yang akan kita buat sebentar lagi. Aha. Okey. Hari ni uh, hari ini kita akan buat satu produk. Ya, eh, lakaran produk yang saya bina, eh, saya lakar ya, eh? lakar dalam imaginasi kita bayang aja. Hmm, ya eh, kita bayang nak buat, eh. Saya namakan dia sebagai papai iklan 3D bergerak. Oh, papan iklan tiga di bergerak. Ya, papan iklan tiga di bergerak. Masuk-masuk dah berjego. Kita nak buat iklan. Okey. Kita nak pasarkan kita punya produk. Mm -hmm. Tapi kita ada banyak benda nak tunjuk. Okey. <laughs> banyak benda nak tunjuk. Jadi kalau dalam TV, kita nak tunjuk banyak memang boleh buat rakaman apa semua. Tapi kita tak mampu lah nak pergi kepada TV. Ya. Yeah. Jadi kita buat papan iklan sendiri. Ah. Ya, papan iklan sendiri kita boleh tunjuk eh, produk yang kita nak tunjuk tu ada beberapa jenis uh, gambar yang kita nak gambarkan. Jadi kalau kita tengok dekat signboard tu ada sekeping gambar saja. Sekeping aja. gambar saja. Tapi yang ni ada ada tiga keping gambar. Tiga keping gambar. Ah, ha, tiga ha. keping gambar. Menarik cikgu. Ah, ha. jadi mana hari ni kita nak buat. Eh kita buat mockup dia dulu. Sebelum kita uh, pergi kepada produk dia, kita kena faham dulu Mockup sebab mockup ni diguna dia untuk kita nak tengok sesuai ke tidak saiz dia tinggi dia lebar dia sesuai ke tidak eh jadi kita akan buat a uh, mockup daripada uh, lakaran produk nanti kita cubalah buat eh uh, secepat uh, Aiman nanti kena boleh kena bantu saya boleh cikgu eh, kena bantu <laughs> saya untuk buat a uh, mockup untuk papai iklan tiga dimensi mm -hmm. eh jadi sebelum kita mulakan mesti kita kena ada lakaran betul cikgu ya yeah. lakaran hmm. kita dah ada Ya, lakaran kita dah ada yang yang papar tu, ya, yang lakaran. Sekarang bila kita tengok lakaran saja orang tak faham. Tak boleh nak apa lakaran ni? Ya, tengok pun macam mana ni? Ya, kalau tengok dia ada macam-macam tulis dekat situ, ada pemegang, ada gear, ada motor, apa semua ya. Jadi kita perlu ada satu lakaran ceraian sebab kita boleh buat satu persatu. Ya, dia punya lakaran tu kita buat satu persatu dengan menggunakan lakaran ceraian. Oh, lakaran ceraian. Ah, ha, lakaran ceraian. Mana kita ceraikan dulu? Eh, kita ceraikan dulu satu persatu dan kita akan bina satu persatu uh, produk tu nanti. Eh, Aiman akan bantu saya ini. Kita akan buat sampai jadi. Ha, tak jadi nanti kita jadikan juga. Jadikan juga. <laughs> jadikan oh, juga. Eh. Okay. Ha, kemudian lakaran ceraian ni kita akan buat mock-up dia. Kalau mock-up dia kita tengok macam tak apa-apa sesuai. So, kita kena ubah suai. Kena ubah suai. Dan uh, kita kena tahu apakah uh, yang perlu ada dalam lakaran ceraian. Eh, kalau kita tengok dekat senarai yang saya tulis dekat situ, eh, perkara untuk kita bina dalam lakaran ceraian itu sampai A sampai I. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Itu bila banyak dah diceraikan? Ya, ceraikan. Okay. Jadi ada banyak ada uh, lebih eh, daripada lima dia punya tu yang kita perlu buat. Dan kita tengok senarai dia. Eh, bingkai atas... bingkai bawah... bingkai kanan... blok segi tiga... lepas tu ada pula berapa... berapa item dia kena buat... ya... Eh? jadi kita dah tahu... benda apa yang kita nak buat... ya... Yeah. Eh? kita kena tahu... apa yang kita perlu buat... dan juga kita perlu... bina nanti... ya... Eh? Ha, jadi hari ni... kita akan cuba... Eh? se... Uh, baik mungkin... walaupun mungkin tak dapat siapkan keseluruhan... tapi kita akan cuba untuk... Uh, bina yang asas, yang besar sekali, mm -hmm. eh, yang besar supaya dia dapat bentuk dia nanti eh, dan kita boleh uji, nanti di akhir segmen nanti kita akan uji uh, mockup kita dan juga uh, model, kalau kita boleh siapkan model nanti kita akan tunjukkan eh, uh, untuk ah uh, semen ah uh, untuk lakaran cerai. Okey, maknanya Cikgu sebelum kita nak siapkan papan iklan kita ni Cikgu, kita kena cerai satu persatu dan kita buat satu-satu terlebih dahulu yeah, baru betul. kita gabungkan. Yeah. Okey baik. Pada murid-murid sekalian, anda mesti nak join kelas kita pada hari ini dalam nak buat papan iklan 3D. Tapi jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini bersama dengan Cikgu untuk sama-sama kita buat aktiviti. Selepas ini didik TV KPM. KPM. Baiklah kembali bersama saya Aiman Sufian Azman di Didik TV KPM dan murid-murid kita di rumah sana mesti dah bersedia dengan kertas, gunting, gam dan sebagainya untuk kita mulakan projek kita pada hari ini cikgu. Boleh kita mulakan? Okey, silakan cikgu. Uh, baik. Jadi sebelum kita mulakan, kita balik semula kepada lakaran kita tadi ya. Eh? Okey. Lakaran kita tadi uh, dan lakaran itu saya dah, dah jelaskan apa bahagian yang kita nak buat eh apa bahagian kita nak buat okey ini kita merujuk kepada lakaran ceraiat eh ha ataupun di setengah pakai itu... terlerai eh terlerai jadi sekarang ni kita nak buat yang besar dululah yang besar dulu eh baik mm -hmm. kita nak buat yang besar dulu projek kita sebab apa main kita iaitu segi tiga segi tiga eh main mm -hmm. kita ataupun kotaman kita segi tiga sebab di situlah kita nak letak iklan iklan tu Eh, kalau tak ada segitiga tu tak ada maknanya je yang lain tu kan. Betul. Eh, Okey. Jadi sebelum kita pergi kepada uh, uh, kita nak buat uh, mock up segitiga ni, jadi kita nak tengok dulu dia punya uh, apa dia panggil hamparan dia. Hamparan. Ya, eh, kalau tengok dekat screen situ, ya eh, ada screen tu ada dua hamparan yang saya dah bina di situ iaitu blok segitiga prisma dan juga bingkai. Eh, hari ini uh, kita nak ajar Aiman buat keras tangan sikitlah <laughs> ya bukan kerja mana tangan ya keras, ha, tangan, keras sikit. tangan sikit keras ya, tangan sikit sebab kita dah lama dah tak buat kerja <laughs> jadi keraslah sikit tangan kita okay. jadi di sini saya dah uh, sediakan ya ha uh, ini adalah lakaran a uh, hamparan okey hamparan kita dah siap dengan garisan yang disediakan di sini ya dah siap potong ya uh, sebab tadi saya kata ke keselamatan ya. Hmm. Keselamatan jadi kita jagalah. Ya. Sebab kalau pelajar di rumah dia boleh minta teman daripada ibu bapa. Ya. Ya ibu bapa di sekolah pastikan ada di guru. Ya, jangan sendiri-sendiri nanti luka susah. Ya. Jadi kita akan buat kita akan lipat. kita akan lipat a uh, hamparan kita ni tadi nak jadikan dia sebagai blok segitiga Cikgu, okay, saya Okey, saya bagi pada Aiman satu. Okey, terima kasih cikgu. Okay. saya go. akan buat satu. Okay, saya akan buat satu. Eh, yeah. ha, jadi di sini saya akan tunjukkan teknik dia macam mana cara kita nak lipat supaya dia nampak kemas, cantik. Mm hmm. Eh, yeah, kemas dan cantik. Sebab bila kita nak membuat sesuatu produk ni dia nak nampak uh, lebih kita nampak bendanya murah kertas keping je. Ya. kertas A4 saja. Tapi bila kita buat nampak kemas cantik orang kata ih, ini macam bahan mahal ni. Oh, ini real ni. Ha, ni dia. Okey. Okay. Jadi bila kita nak lipat kan kertas ni kita perlu gunakan pembaris besi. Ataupun mm -hmm. boleh juga gunakan kayu blok eh, kayu blok eh supaya kita boleh lipat dengan mudah. Eh. Okay. Saya nak tunjuk eh, tak nampak ya, eh. mungkin atas meja. Cuma apa yang saya nak gambarkan sini eh, ini kita ada garisan yang kita dah buat. Okay, garisan, garisan, ni kita dah buat. Ya, garisan kita dah buat sini. Sekarang kita nak lipat ikut garisan. Okey. jadi saya tunjukkan teknik dia. Ya, supaya dia nampak lebih cantik kemas. Ya. Jadi kita akan letakkan pembaris atas garisan itu. Oh, sebelum tu Aiman ya. Maklumlah ya. Kena pakai teropong. <laughs> Okey, cikgu. <laughs> dia tidak tak nampak garisan nanti ya. Okey. Jadi kita akan lipatkan kertas ini ya kita naikkan kertas ni supaya dia ikut eh ya, garisan ni. Hmm tu teknik dia. Ah ha, ni teknik dia. Ya. Jadi dia akan ikut garisan yang kita buat. Ya, jadi kita boleh lipatkan terus. Dan kalau memang perasan, ya, dia dah jadi tulang. Keras. Dia jadi keras. Eh ya, kalau kertas biasa tu kita lembik. Tapi bila kita dah buat tertulang ini ni Eh, ya, tertulang ini dia jadi keras. Keras. Okey. Jadi kita akan lipat lagi. Kita akan lipat lagi bahagian yang lain. Tak pembaris, tak pembaris. Hmm. Betul aje. Tekan nah, je Jangan lipat terus eh. Ya. Jangan oh. lipat terus sebab apa? Kalau lipat terus, kita tahu pembaris ni dia ada ketebalan dia. Uh -uh. Jadi Dia akan ganggu. Eh. Ya. Nah, kita akan betulkan. Okey. Kemudian kita akan lipat lagi supaya dia dapat bentuk tiga segi yang kita nak. Ikut je garisan tu Ikut ni Ikut je eh. garisan yang kita buat tu. Okey, baik. Okey, ha ini lepas pada ni saya boleh suruh Aiman cuba. Boleh. Eh. Boleh cuba. Okey, saya bagi pembaris. Kita so, kita dah dapat dah tiga segi. Oh, okey jugak. Ah, eh. ha, tiga segi nampak kemas eh sebab dia ada ada tulang dia. Eh, bila kita pegang eh dia tidaklah uh, apa keras saja ya. Dia kena keras saja. Okey. Daripada sekeping kertas cikgu boleh jadi yes. segi tiga je Ya. Betul. Eh. Okey. Tadi cikgu macam murid-murid uh, kita di rumah tu perlu tak uh, mereka ni uh, pandai uh, orang kata daripada sudut kiraan tu nak kena sama, nak kena tepat sebagainya baru boleh menghasilkan. Okay. Kalau mm -hmm. uh, kalau kita buat mock-up kita tak perlu sangat kira tepat sangatlah. Okey. Eh? Tapi kalau kita nak dapatkan mock-up yang cantik perlu. Uh, ada ukuran yang kita perlu buat mm -hmm. eh, Supaya dia bertemu nanti Kalau oh. tidak Tak bertemu dia punya garisan tu Okey cikgu eh? ha, Garisan ni dia tak bertemu ah, eh? Saya pun dah siap cikgu ah. Ah. Oh. Sekejap je Saya ajar sikit je Okey cikgu Dapat <laughs> banyak ni Ini anak murid cemelang ni Alhamdulillah eh? Anak murid cemelang ni Baik Ini eh? okay. dah siap cikgu seterusnya Okey sekarang bila dah siap Kita nak uh, Lekatkan dia Kita nak cantumkan dia Supaya dia Kekal Eh, Kita kekal, saya lipat ke ujung ni. Okey, kita akan menggunakan gam eh. ya. Okay. Di sini ada gam ya. Eh. Sini ada gam. Ha, jadi saya nak gam lah. Aiman ha, pun ada satu gam di sini. Saya dah bagi, dah sediakan. So kita akan mula melekatkan eh, kertas ni tadi. Kita cantumkan. Kita guna bahan-bahan yang mudah yang ada kat rumah je ni Aiman. ya, <laughs> eh, kita tak payah nak guna bahan-bahan yang nak tunggu apa ni beli mahal-mahal tak bayar eh? Oh, Terpakai yang tengok. sedia ada. Okey. Kalau pelajar-pelajar tengok ya, eh, yang saya buat ni saya dah letak gam. Ya, yeah, aiman eh, saya dah letak gam. Ya. Yeah. Okey. Sekarang ni kita nak lekatkan dia. Kita ada masalah di hujung ni kita boleh lekat. Okey. Hujung ni kita boleh lekat. Dan di hujung sini kita boleh lekat. Mm -hmm. Tapi macam mana kita nak lekat di bahagian tengah ni? Eh betul juga cikgu. Yeah? Macam mana nak tekan? Macam mana nak tekan? Mm -hmm. Kalau tekan dia kemik masuk dalam. Betul? Ya, yeah? macam mana kita nak buat? So kita ambil pembaris ni. Kita masukkan ke dalam. Oh, masukkan ke bahagian dalam. Ah, ha, masukkan bahagian ke bahagian dalam ya. Yeah? Jadi pembaris kita masukkan bahagian dalam dan kita rapatkan tempat kita nak tekan tu. Hmm. Ah, ha, jadi dia tak Boleh tekanlah cikgu. Ha, eh? boleh tekan. Dia tak lah Ha ini antara teknik yang saya nak tunjuk kepada murid-murid eh di rumah ya eh, supaya kita buat sesuatu mockup tu dia kemas cantik kemas cantik. Ya, eh. kemas cantik. Jadi maknanya dengan bahan yang murah kita nampak benda tu kemas dan cantik eh. Oh. Jadi dia dekat. Maju macam saya ni kira lulus ke tak lulus cikgu? Ah ha, tu dah lulus <laughs> Lulus cikgu eh. Lulus semalam. Okey, ha, baik. Lulus semalam ya. Okey. Jadi kita akan Untuk seterusnya cikgu? Okey kita akan selesaikan bahagian tepi eh bahagian tepi ini kita rapatkan dia punya penutup ya penutup dia kita tutupkan dia supaya dia jadi segi tiga okey jadi kalau murid-murid kita di rumah pun boleh juga buat bersama-sama dengan ya, kita ya boleh eh uh -huh. kita lekatkan okey cikgu okey. Dia dah dekat eh. Dia kalau pakai gam macam ni cikgu dia mungkin uh, kena lambat sikit lah. Lambat sikit. Lambat sikit. Ah. Yang ya, kalau kita apa ni lah, ada kesabaran lah. Kita, <laughs> kita buat video tu eh. Selalunya pelajar ni yang selalu dia tak jadi kenapa? Sebabnya dia nak cepat siap. Okey. Ha, bila dia nak cepat siap jadi benda tu tak jadilah. Betul? Ya. Ha, jadi maknanya kita kena buat benda ni secara kata dia berhemah dan juga dengan uh, cermat. Oh. Uh, jadi maknanya dia akan dapat hasil yang cantik. Lah, ya? Baiklah. Okay. Jadi cikgu, bila kita orang kata dah siap uh, menampal uh, orang kata segitiga ni cikgu. Okey. Okey, ini orang kata uh, macam ni betul tak cikgu? cikgu. Ah ha, betul. Ah. Ha. Ha, memang kemas. Eh, memang kemas, cantik. Alhamdulillah. Yeah. Jadi maknanya kita nak kena siapkan empat. Ya, yeah, kita kalau ikutkan lakaran uh -huh. kita, kita yeah. perlukan empat. Okey. Eh. Yeah. Perlukan empat Dan sebelum tu kita ada lagi satu Ada lagi satu cikgu ya, Kita perlu buat bingkai Okey ya, Sebab Dia yang pertama dia punya segi tiga uh -huh. Yang kedua kita perlu buat bingkai dia Okey bingkai pun saya ada di sini okay, Jadi kita buat dia punya ya, bingkai, bingkai dia, dulu Saya pun dah buat dia punya uh, Hamparan dia uh -huh. Hamparan dah potong dah ada tanda di sini ya, Dah ada tanda garisan semua ha, Ini kita akan lipat sama-sama Okey boleh okay. cikgu Haa uh -huh. Ini mana ini gear struktur yang paling penting sekali cikgu eh. Ya. Ah sebab mana kalau orang kata kita dah siapkan badan dia ataupun bingkai dia dengan baik cikgu barulah kita dapat Baru kita boleh. menghasilkan orang kata yeah. papan iklan kita yang baik-baik kita ya. okey cikgu. Jadi okay, kita akan lecak dia. Cikgu selain daripada gam mungkin ada lagi yang murid-murid kita boleh gunakan tapi paling mudah sekali gam lah cikgu ha, ya. paling mudah gam bukan? Aha. Kenapa kita guna gam ni? Sebab gam ni boleh digunakan untuk buat benda lain pula. Okey. Tanpa-tanpa uh -huh. eh. Jadi pelajar tu tak payah nak suruh mak ayah eh mak benda suruh mak ayah beli yang lain. <laughs> ha. Jadi Senang. sekarang dalam keadaan sekarang ni kita kena guna apa yang ada. Apa yang ada? Ha. tapi kalau nak guna juga benda yang lain boleh kita gunakan eh uh, glow panas. Oh, boleh juga eh, glow. Kita ada tunjuk dalam segmen bahan tadi. Yang eh, hmm. panas, itu boleh pakai. Kita boleh pakai uh, gam yang kering cepat. Eh, kira uh, gam yang sekarang ni apa? Uh, letak je lekat terus habis. Hmm. Eh, gam cepat lekat eh. Ataupun That... kalau kita nak gunakan uh, apa? Plaster ataupun pita. Pita. Uh, tape pita pun, pun boleh pun juga. Tape pun boleh. Eh. Ha, tapi nampak macam cacat sikit lah kan. Uh -huh. ha, sebab kita nak buat papan iklan. Tengok-tengok dia punya model dah cacat. <laughs> macam mana kita nak buat eh? papan iklan dia. Okey, okay. cikgu. Maksudnya cikgu, dia asal daripada satu kertas yang lembut. Yeah. Lepas tu boleh jadi satu kertas yang keras. Ya, yeah, boleh jadi kertas oh, yang sebab keras. Sebab tadi cikgu sebut ada tertulang, cikgu. Ha, ada tertulang. Hmm. Yeah, tertulang. Itu pandu. yang menguatkan. Ya, yeah, uh... itu yang menguatkan. Jadi kita tak perlu lagi pakai kotak yang tebal kita just pakai kertas yang nipis saja dan ada tertulang dia dan dia boleh uh, kita cantumkan. ya yeah, cantumkan dia okey cikgu okey ini Azmat. kalau kata nak buat kotak hadiah pun boleh cikgu boleh Aha. ha dia biasanya kalau inilah cara dia ya yeah. ini boleh jadi satu perniagaan sebenarnya oh. ya yeah. ha kita dah buat amparan ni lipat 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 cantung yeah. cuma ha. saya gunakan kaedah gam eh ada setengah kotak tu dia just main lekat saja slip slipkan saja eh okey Jadi. jadi tadi cikgu alhamdulillah saya dah dapat siapkan kotak kita Aa, ni cikgu okey Jadi uh -huh. tadi kita dah dapat menghasilkan satu dan juga dua unit dua. sebagai bingkai, bingkai utama dia, dia cikgu bingkai utama dia baiklah bila kita dah siapkan bingkai Uh, apa lagi yang perlu kita buat cikgu? Okey, kita mm -hmm. perlu ada tapak dia. Tapak dia. Ha, uh, uh, perlu ada tapak, okey. Eh, tapak uh, bawah dan tapak atas. Tapak bawah dan uh, tapak. Saya atas pun baik. ada lagi? Ah, uh, uh -huh. saya buat lagi. Uh, satu okay. lagi. Satu lagi. Uh, Aa di sini, ya uh -huh. eh, iaitu tapak, Eh, bahagian tapak dia. Okey, yang paling uh. penting cikgu kita kena buat lakaran dulu Yeah. Kita, kita gunting dulu. Gunting, kita uh -huh. gunting, eh kita buat hamparan dia. Lepas okay. tu baru kita lipat macam dia ya. Eh. Lipat. Hai uh -huh. cikgu. Maksudnya okay. prosesnya pun macam biasa sama sama juga yang lho. sama. Ya, proses yang sama tapi uh, item yang berbeza. Item yang berbeza. Ha, uh, proses dia sama saja. Kita lipat dan juga uh, kita cantumkan dia Tapi saya nampak kat sini cikgu dia ada lubanglah cikgu. Ah uh, ada lubang. Uh. Nanti kita kena tebuklah nanti lubang ni. Okey. Uh, kita kita tebuk lubang oh, eh. Oh, mungkin ini yang kita nak gunakan untuk pusingkan a yeah. uh, kotak 3D kita tadi cikgu. Okey. Ya? Baiklah ya macam-macam kita buat kuih pula. eh ya, ni eh ya. ha. sambil-sambil lipat eh uh -huh. ya, sambil-sambil kita bercerita ya. sebenarnya senang je nak buat mock up ni mmh -hmm. ya, mock up ni senang saja kita nak buat yalah murid-murid kita kat rumah pun cikgu eh ya, dapat ya. mengisi masa lapang waktu cuti sebagainya boleh juga buat aktiviti bersama dengan adik-beradik di rumah betul cikgu ya betul Okey, sebab Jikgu. dia boleh buat uh, tidak perlu kawasan yang betul-betul apa lapang eh ya. Ha, ada satu meja pun cukup dah. Dah memadai. Um, memadai. Okay. Dengan bantuan ibu bapa. Ya, eh, dia tak boleh buat sendiri. Kalau buat sendiri nanti dia apa? Membahaya. Oh. Eh, itu kita takut bahaya, bahaya kepada murid kita. Tak apa ya. pula bila guna gunting, guna pisau ha, dan sebagainya. Gunting, cikgu, kan? pisau. Jadi maknanya hmm. ada nanti bahaya kepada pelajar kita. lah. Okey. Ha. Eh. Baik cikgu. Okey. Mm -hmm. Kita nak siapkan sikit lagi bahan okay, kita. Okey, siap bahan. Okey. Faham ni garisan saya sikit lagi. Ah, okey cikgu. Ini saya dah siap tebuk dah cikgu tadi. Ah, ah tapi tak tahu okey ke tak okey lubang ini <laughs> sebab <tuk> dapat terhirut sikitlah ah, lah cikgu. Tak apa tak ada masalah. Sebab ha. <laughs> ini ini yang kita buat ialah mock up. Oh mock up. Ah, bila mock up mm -hmm. kita jangan takut uh, ke kita, okay. kita jangan takut dari segi kesilapan. Ah. Sebab bila kita apa ni uh, kesilapan tu kita boleh baiki semula Baik. bila kita membuat model nanti cantik je, eh? juga okay. jadi kita dah siap dah bingkainya ni bahagian kanan dan kiri dan okay. ni bahagian atas dan bawah atas dan bawah dan ni bahagian tengah bahagian cikgu. tengah ha okey okay. okey cikgu okey sekarang kita perlu ada cukup aha uh -huh. korum dia baik ah uh, cukup korum ni kita perlu ada kalau tengok dalam kita punya apa uh, lakaran kita tadi uh -huh. eh, Lakaran kita tadi Kita perlu ada empat kita perlu ada empat. Ya, yeah, perlu ada okay, empat. Jadi, kita kena buat magic sikit. Magic sikit. Ah, ha, kita buat magic. Okay. Kita perlu ada empat. Uh, segi tiga. Empat buat segi kita tiga. tiga. Buat okay. Baik, cikgu. Jadi, sementara kita nak siapkan bahan-bahan uh, kita ni, cikgu, untuk kita nak komplitkan, apa kata kita rehat sekejap. Okey. Uh, dan murid-murid kita pun uh, masih lagi terkekial tu. Uh, nak buat projek kita hari ini. Dan kita tengok uh, siapa yang buat lagi cantik. Right? Dan kita berehat seketika. Kembali selepas sini Didik TV KPM. Okey. TV KPM. Oh, uh, nak Laura siapkan cikgu. <tid> ha, <Itulah>. Tadi alhamdulillah, tadi kita dah siapkan bingkai dia dan juga papan 3D yeah. Segitiga 3D yang kita buat dan sekarang ni cikgu kita nak buat apa pula ni cikgu? Okey. Bila kita rujuk kepada lakaran cerai yang tadi kita ada beberapa bahagian-bahagian yang tertentu. Sekarang mm -hmm. kita Aiman dah siapkan. Okay. Memang cepat. Eh, <tid> okay. Cemerlang, cepat ya. Eh. Tapi ada satu lagi part yang kita kena ingat. Iaitu Aha. kita perlu cantumkan. Oh, okay. Kita gabungkan. Ya, eh, kita gabungkan dia supaya jadi produk yang kita nak buat tu. Aha. ha. Jadi kalau kita tengok kat depan ni kita dah siapkan dia item-item dia. Uh -huh. eh, ada beberapa item kecil-kecil tu kita kemudian canah tak okay. apa. Ya, eh, cuma yang utama. <coughs> yang utama kita ada ah, senarai dia, itu uh -huh. tapak dia. Ni tapak. Tapak. Kemudian kita ada tapak uh, bahagian atas, uh -huh. bawah ya, dan juga kita ada bingkai kiri bingkai. kanan. Kiri dan kanan. Ha, hmm. dan kita ada yang utama iaitu segitiga uh, apa ni? Uh, segitiga prisma ni. Okay. Ya, untuk kita letakkan gambar dia nanti. Jadi okay. boleh kita cuba untuk cantumkan dia. Okay, Okey, kita cantumkan dia. Okey, okay. <coughs> kita cantumkan dulu. Mm uh -hmm. -huh. Ha, di bahagian atas. Ya maklumlah mockup ya, mockup jangan kita expect mock-up tu memang perfect tak. Eh, mock dia kita nak nampak rupa dan juga bentuk dia. Ha, eh, rupa dan juga bentuk dia. Okey, Pak Cik Guru. Maknanya dekat sinilah kita nak uji sama yeah. ada produk kita ni berjaya ataupun tidak, Cik Guru eh. Produk ni ada ada hmm. apa ni? Sesuai ke tidak? Sesuai ke tidak? Ha, sesuai Haa. ke tidak produk yang kita nak buat ni. Oh, Okey, kita dah cantumkan dia termasuk. Dan sini dah, dia. dah ah, cantum ini, ini mungkin suka sikit eh sebabnya ya eh, main dengan hmm, produk ni eh, kita kena hati-hatilah sikit. Okey, kemudian kita letak bingkai tepi. Nah, okey cikgu, kemudian kita nak kena gam lah, cikgu eh. Ah, ha, kena gam. Okey, baik. <coughs> Maknanya cikgu dekat papan-papan uh, iklan di luar sana pun uh, orang kata kalau nak uh, mempamerkan iklan satu ataupun dua, tiga jenis produk tu boleh guna papan iklan ni cikgu. Ya, boleh. Aha uh, boleh tapi untuk kita kalau nak guna sebenarnya kita kena buat besar lah. Oh kena buat besar. Uh, ini mock up sahaja. Ini mock, mock up ni tidak mestinya lah, saiz saiz sebenar. Mock up dia untuk uh, kata uh, lah, untuk kita nak <coughs> tengok saja produk ini uh, berkesan ke tidak. Berkesan ataupun tidak. Uh, jadi kita kita buat uh, mock up. Eh, itu tujuannya dia mock up tu. Sebab mock up dia tak semestinya ikut saiz sebenar. Tapi kalau uh, saiznya cikgu mungkin kita rasa alamak ...tak sesuai lah macam ni. Tak sesuai lah macam ni, Cikgu. Jadi, adakah kita nak kena ubah balik ke ataupun yeah, macam ni? Ya, kita, kita kena ubah balik. Pada desain dia, kita kena ubah balik semula. Okey, okay. sekarang kita dah cantumkan dia. Okey. Kita dah cantumkan. Baik, Cikgu. Jadi, Cik. maknanya kita cantumkan... Uh, ...orang kata ke empat-empat ataupun... ...semua perkara yang kita dah buat tadi. Dan, Cikgu, uh, mungkin kalau kita tengok... Uh, ...pada hasil uh, yang kita boleh tengok, Cikgu... ...ada empat dekat sini, dia boleh... Uh, ke sana sikit dan kita boleh ke sini sikit juga eh. Ya, boleh. Untuk kita. ubah gambar yang ya, uh, ubah gambar. kita eh? bawa. Jadi cikgu ha. uh, kalau kita dapat tengok dekat sini cikgu. Okey. Ada uh, a ha, ni tapak dia. Ini tapak dia cikgu. Ah ha, ni tapak dia kita tegak dia. Dah siap dah. Ah ha, dah siap kan ya. Mm Okey. -hmm. Ini dah dia, okay. dia mockup. Oh, baik cikgu. Eh? Tapi kalau tengok kat atas ni untuk apa cikgu? Okey. Sebenarnya bahagian atas ni ialah kalau kita tengok daripada lakaran cerayaan dia tu, ini adalah gear. Ada gear di atas ni. Oh, ya eh, ada gear sebab bila kita pakai motor dia boleh bergerak sendirilah. Takkanlah ah. kita nak pergi paparan kita pergi pusing pusing sendiri eh. ya. Okay. Tapi oleh kerana kita nak buat mockup saja, ya eh, jadi kita boleh pusing secara manual. Hmm ya, eh, boleh pusing tiga dimensi. Mana tiga gambar kita boleh letakkan? Kita boleh letakkan. Okay, eh. ini gambar yang pertama katakan. Ha, ah, gambar Aha. pertama, kedua, ketiga. Kedua dan ketiga. Ah, jadi kita lekatkan gambar dia. Ya, eh. jadi mockup tu kita lekat gambar. Okey, okay. ini tiga. adalah mockup eh macam. Jadi kalau kita nak uh, tengok ya, eh, kita kena bila dah ada kita akan pergi kepada model. Model. Ah ha, model okay. yang kita nak buat. Boleh kita okay. tengok Abang model kita, kita tengok cikgu? Model Ah ha, rupa-rupanya cikgu, kita buat projek rupanya macam ni lakaran asal dia cikgu ya. Ya. Ah ha, baiklah kalau murid-murid kita tengok di bahagian depan ni cikgu eh. Ya? Ha, boleh di dipusing-pusing lagi kan ah ha, pusing di sini ah ha, ini untuk papai iklan pertama papai iklan pertama dan kalau ha, yang kedua, kedua dia kena pusinglah ah ha, pusinglah yang kedua ha, jadi kedua. kita tak masukkan lagi sebab uh, tak ada orang lagi yang nak masuk. <tuk> tak ada orang nak masuk, ha, nak masuk lagi untuk bapak Elan sebab benda ni Elan ni berbayar. Jadi kita eh, tak boleh nak masuk semua dalam ni. Jadi bila dia berbayar, kita tunggu orang bayar dulu baru kita masuk. Baru kita masuk iklan. Nah, tapi oleh okay. kerana RBT ni dia dah bayar, mm -hmm. kan? Oh, kita Jadi, keluarkan. kita keluarkan RBT. Baik. So daripada pusing. Mungkin cikgu ada sedikit rumusan cikgu dalam topik <tuk> pembelajaran kita pada hari ini untuk murid-murid kita di rumah sana. Okey. Jadi uh, untuk pelajar-pelajar di rumah ya. Selalunya dia risau apabila nak buat sesuatu makap eh dia nak perlu cari bahan-bahan yang mahal bahan-bahan eh, yang susah nak dapat eh jadi dia perlu ambil bahan-bahan yang ada saja kat rumah. Hmm eh, bahan yang sedia ada saja. Eh saya rasa kalau kertas uh, A4 ni semua rumah ada. Betul? Eh kemudian yang kedua, pelajar-pelajar ni bila nak buat sesuatu makap tu pastilah kata orang perlu tekun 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 sabar eh? dan juga bersungguh. Mhm. Mm ya eh, buat sesuatu benda tu. Eh? yang ketiga pelajar tu mestilah a uh, ada lakaran cerayan dia eh artian cerayan dan juga lakaran cerayan ni mungkin susah sikitlah. lah Yang mm -hmm. eh, pelajar tu nak buat. Permulaan dia buatlah yang simple. Simple lu cikgu. Buat yang simple. Macam saya buat ni mm -hmm. sebenarnya tak simple sebenarnya. Eh? yang saya buat ni sebenarnya complex eh? complicated sikit ya, eh? mm -hmm. Dia lebih canggih sikit cuma kita buat mock up dan juga model. Mm -hmm. Eh, bagaimana dengan prestasi keseluruhan pembelajaran saya pada hari ini cikgu? Okey. <coughs> saya rasa Aiman ni dia boleh jadi pelajar cemerlang dalam sekolah. Alhamdulillah, pelang. amin. <coughs> pelajar cemerlang sebab apa? Apa yang diminta buat ikut gambar ataupun lakaran yang saya bagi tadi, Aiman boleh buat. Alhamdulillah. Tapi sengit-sengit eh? sikit tak ah, apa cikgu. Sengit tak apa sebab itu mock up. Alhamdulillah. Eh, mock up dia kita hanya nak tengok rupa dan juga bentuk. Hmm, yeah, rupa dan juga bentuk dia tu saja. Yeah, sebab tu kita bila kita membuat sesuatu produk, kita jangan expect produk pertama kita tu canggih terus. Okay. Terus kom, cantik terus, tak ada. Mm -hmm. yeah, kita akan buat produk yang kedua. Oh, kita jangan putus asa dia, jangan eh? putus asa. Dan akhir sekali barulah kita boleh pergi kepada satu model. Oh, Okey, yeah. mungkin uh, Cikgu boleh bagi tahu dekat mana murid-murid kita nak dapatkan bahan-bahan pembelajaran kita pada hari ini, Cikgu? Okey. Ah uh, murid-murid boleh dapat daripada sumber sumbuku, sumbuku uh -huh. ya. Ah eh? uh, Jadi boleh dapat daripada uh, di situ dan sumber-sumber yang lain dapat pengetahuan daripada guru, berbincang dengan guru yeah. macam mana kita boleh uh, dapatkan bahan-bahan dan juga teknik-teknik uh, belajar, macam mana membuat mock-up dan juga model. Okey, kita nak cakap terima kasih kepada Cikgu Nizam dan juga Cikgu Koh yang bersama dengan kita pada hari ini. Dan murid-murid di rumah sana, mungkin banyak lagi apakah perkara kreatif yang anda semua nak buat di rumah sana. Baik, ada rezeki kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, bye-bye.